Sebuah pasaraya tampil kreatif mewujudkan terowong Nyah Cemar buatan sendiri bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 kepada pelanggannya. Terowong yang dinamakan Spa Sanitizer itu juga menjadikan pasaraya di Kok Lanas Kota Baru berkenaan sebagai yang pertama di Kelantan yang memperkenalkan kaedah pencegahan semburan. Pemilik Ahmad Dirahman, 53 tahun, berkata terowong pembasmi kuman itu mula digunakan sehingga berakhir pandemik COVID-19. Menurutnya, idea itu muncul selepas khuatir melihat pasaraya yang dikunjungi 300 hingga 400 pelanggan setiap hari. Ahmad berkata alat itu dicipta 5 sahabat yang berkemahiran dalam bidang teknikal bermodalkan RM500 dengan penggunaan bahan kita semula seperti paip PVC, jaring perangkap kalis air, penyembur air dan pam. Beliau berkata demikian ketika ditemui di pasaraya itu pada Khamis 9 April. Oh, ambo rasa alhamdulillah lah sebab dalam Kok Lanas ambo seluruh dalam Kelantan tak ada lagi benda gini. Jadi bila ambo dengar malam roro tu kita nak pasal kau ni, jadi ambo rasa sangat selamat mari beli. Selain daripada KJS suruh cuci jarak 1 meter. Jadi bila kita masuk beli dalam gun melalui gun kita rasa selamat. Sebab orang lain mari tu, orang lain lalu benda ni juga. Kedai ni pun telah di nyokum jadi tempat saya rasa tempat paling selamat lah nak beli lah ni saya rasa. Sebab tu saya mari beli sini.